Bagi KM Wushu Negara pula, kejayaan membawa pulang 2 emas, 1 perak dan 2 gangsa dari Hanoi dianggap satu pencapaian membanggakan. Keputusan itu juga pastinya memberi 1,000 makna kepada jurulatih kebangsaan Lim Yu Fai. Lebih membanggakan, pencapaian 2 emas diraih skuad Wushu pada Sukan SEA 2021 juga menjadi pencapaian terbaik di bawah bimbingan Yu Fai. Actually, the medal, I rasa, for me, is not the most important thing. The most important thing is mereka punya performance. Yes, I am a bit, I happy. Some of the athlete, mereka tak ada mistake, tak ada deduct point. But some of the athlete, dia ada mistake. So we need to learn from the mistake and then come back again.